ke tengah. Nah, ke tengah sana. Nah. Ya. Mana Vi? Tumbas. Tumbas kemana? Amit Pak G. Yuk, jajan yuk. Yuk, naik. Ya. Ya, beli apa? Hah? Beli apa? Oh, ini. Balon aja ya. Ini ya. Ini balon, ini. Hah? Ini balon. Oh, balon. Dah. Sama ini, Vi. Kavi. Vi, ini. Ini. Diambil. Ah, pintar. Hah? Dah. Ya udah satu aja. Dah, balon sama apa lagi? Udah ya.